Okey guys, kita dekat Kampung Hulu eh. Kita depan Makan Avenue, kita nak tengok apakah keadaan. Ada budak-budak naik basikal. Dia naik terhadap ke dalam, naik masuk tepi jalan sungai. Sungai Melaka. So, a group of cyclists. We are now at Kampung Hulu. We just want to take a look whether there are anybody in Makan Avenue. Looks fairly empty inside. There are some guests, but look fairly empty. Don't go anywhere, yeah? Okay, guys, welcome back. We are now moving towards Kampung Pantai. And condition is fairly empty. Cafes are mostly empty. Banyak kereta eh, tapi tak tahu mana orang pula. Dia kat dalam lah mungkin. There's quite many cars here. But where are the people? Where have they gone to? Where are they? Oh, they are in the street. There is one small like makan street inside. Okay, that's good. That's new. We'll come here next time to take a look. Ada satu lorong eh, di sebelah kiri tadi. Tempat makan. Mungkin tempat makan baru lah. Kita tak tahu. Okey, kita tengok jam besar. Hari ni Sabtu eh. Sekarang lebih kurang 9.25 atau 9.30. Banyak tak kereta? Ada sikit kereta. Kereta Melaka. Melaka cars. There's some youngsters walking with their mum. Okay, mostly Melaka cars. Interesting to note that Malaccans have come out. That's good. Some people at the clock tower. Ada sikit orang dekat jam besar. Tengah tengok apa keadaan. Ada geng-geng bawa naik basikal. There's a cycling group. And if you are cycling, you know the SOP is you have to keep a distance of 20 meters eh, from the next cyclist. So kalau yang naik basikal, anda nak tahu apa SOP? SOP dia adalah anda jarak adalah 20 meter eh, antara satu dengan lain yang naik basikal tu. Okay, Abang Beca. Ada kereta Johor, ada kereta di dari mana? Kelantan. Woi, ada kereta Kelantan. Kebanyakan kereta Johor dan Melaka eh. Okey, bagus. Orang Johor ada datang bagi support. Bagi sokongan. Oh, ni kereta baru. Baru ambil kereta ni mungkin semalam. Hari ni merayau lah. MDH. Okey, beca ada sikit bisnes. Bagus. Bagus untuk mereka. Saya tumpang gembira untuk mereka. I'm happy. I'm happy for all the cyclists, for the trishaw. That they have some business. Good for them. Because they only work like 3 days in a week. I'm not sure if this is their part-time. Look at all the trishaws. Oh, let's look at here. Uptown. There's a live band. Not many people inside. But it's full here. The car parks are full. Tak banyak orang dalam eh. Dalam uptown tak banyak orang yang beli. Tapi kereta semua penuh. Itu adalah satu tanda yang baik. Di mana orang keluar untuk bagi sokongan kepada peniaga-peniaga kecil. Itu yang kita harapkan. Tapi kena jaga-jagalah bila keluar ya. Jaga diri. Okay, it's good. It's good that there are cars at Mahkota.
not really that many, but there are still cars, more than last week. Kereta ni lebih daripada minggu lepas eh. Ada banyak-banyak orang muda kat dataran. Ni lepas kerja ke apa ni? Bukan, dia datang jalan-jalan. Bagus juga. Bagus juga dia datang jalan-jalan. Okey, ada banyak kereta juga. Tapi parking mahkota kosong. Di mahkota kapal is empty. But I'm not sure if the mahkota opens until 10 or until 9. That's a basket eh. That's a new alisan. Alisan baru eh. Dah dekat dataran. Dulu kat sebelah sana dah habis lah. Dia pindah sini. Bagus tu. Okey. Mana kita nak pergi pula? Bagus macam ni, bagus. Ada kereta agak-agak, tak banyak sangat. Tapi ada. Ada kereta yang keluar, ada orang, ada perniagaan lah. Okey, saya rasa kita pergi. Ui, Bumblebee oi. Bumblebee. Transformers. Kita naik Kelibang lah. Kita tengok apa keadaan di Uptown Kelibang pula. Macam banyak kereta eh. Agak banyak kereta juga. Kereta yang nak masuk ke arah Plaza Mahkota. Tengok, nampak tak? Banyak kereta. Ui, jam pun. Ni mungkin orang budak-budak yang kerja kat Mahkota tu. Habis kerja, lepas kerja. So, semua keluar. Mungkin juga, tak tahu. Tak pasti. Tapi baiklah, banyak orang. Banyak orang, bagus. Nampak macam budak-budak baru lepas kerja lah. Sebab tu jam kat sini tadi, tersekat sikit. Sekarang dah okey dah. Dah okey dah. Okey, kita tengok Uptown dari sini eh. Ada orang tak? Oh, ada orang. Baik tu. Ada orang di Uptown.